Polis Johor melakukan 22 tangkapan termasuk seorang wanita dalam 22 serbuan melibatkan judi haram di 10 kawasan. Kesemua yang ditahan berusia antara 20 hingga 60 tahun. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri Datuk Kamaruzaman Mamat memaklumkan 16 unit telefon dan 16 unit mesin pencetak turut dirampas. Selain itu, polis juga merampas wang tunai berjumlah kira-kira RM1,400. Lokasi-lokasi serbuan melibatkan premis di Batu Pahat, Sri Alam, Iskandar Putri, Johor Bahru Selatan dan Utara, Segamat, Kulai, Tangkak, Muar dan Pontian. Kes disiasat mengikut Seksyen 4A/A Akta Rumah Judi Terbuka 1953.